Suasana tu. Tengok apa, tengok ikan, tengok udang naik, tengok orang bisik tu yang syok. Ya. Dalam beli dah sikit. Refresh lah. Ha? Kalau beli pun sikit tak sikit pun, kadang-kadang dekat seminggu dah. Ha. Kan, beli udang sikit. Yalah. Mesti dapat yang fresh ni. Haa, tapi fresh ni kita beli kat market, benda dah kena ais. Tak tahu sampai minggu, hari. Ikan main di Thailand, tak tahu lah. Ikan mana tak tahu. Kuat-kuat lah tau. Kalau main-main jauh-jauh tu memang dapat awet ni. Mesti kuat kan. Deh.